Test mic 1, 2, 3, alih bata, ABC, lighting, tune, nice, alright. Assalamualaikum and welcome back to my channel. Sebelum tu, siapa yang belum subscribe channel aku ni, you guys silakan subscribe. Siapa yang dah subscribe channel aku ni, you guys ada bash. Betapa lamanya aku tak buat konten. So hari ni lah hari yang aku menyempat nak buat konten. Ada kesempatan masa nak buat konten kan, nak buat satu review mengenai sebuah studio headphone yang bagi aku ni menarik lah. Sebab studio headphone ni bagi aku macam ala-ala bangsawan lah, ala-ala kayangan kecoh kan. Tapi sebenarnya harga dia ala-ala nice-nice gitu. Nak tahu tak kenapa? Okay, jom. Tadadang, studio headphone MAONO AU MH601. Panjang nama dia. Headphone ni apa yang bestnya guys? Ini kotak dia bagi premium one, bagi aku macam so nice. Kan kalau korang tengok kan, nice je. Apa yang best sebenarnya headphone ni? Headphone ni sebenarnya headphone a professional audio innovation daripada MAONO sendiri. Studio headphone yang bagi aku nice je. Bagi aku nice, and abaikan kotak yang kemat ni, faham lah kan. So a premium one with a worth money. Kat atas okay, bawah, and dia bagi so features dia 50mm driver with high isolation ear muff, double port, jap aku tunjuk, and boleh adjust korang punya headband. So dia available daripada hitam, grey ataupun merah. Aku tak sure ni grey ataupun silver ataupun putih. So bagi aku nice lah. So kalau korang nak tahu, headphone ni boleh pakai sehingga 100 mW. Okay, so kotak ni nice, and aku try buka. Okay. Okay guys, tak tepi dulu. This one dia punya plastik. Ini yang korang akan dapat. Satu kabel 3 meter spring gitu. Korang boleh dapat ni audio jack, dua audio jack yang kalau korang nak tahu, ni adalah audio jack 6.35mm dan 3.5mm guys. Korang boleh guna dua-dua benda lah. So bagi aku cukup nice and idea innovation ni. Bagi aku nice sangat. Okay, so this one aku simpan jap kat tepi. Kita tengok headphone ni. So this is headphone. Ini adalah headphone. Kalau korang tengok atas ni adalah pure leather. Bagi aku cukup nice lah. Best pegang dia. And structure headphone ni nice. Ini dia punya surface dia pun dia bagi rubber mat. Bagi aku cukup nice. Short pegang, best pegang. Memang rasa best. Dia tak rasa yang jenis gloss ke kilat ke kan. So bagi aku cukup nice lah. So dia punya build quality pula pun bagi aku nice. My god lah, best. So dia punya ni adjust dia. Korang boleh tengok tu adjust macam ni. So nice. So the last adjust dalam 7 ataupun 8 macam tu. Okay. So bagi aku nice lah. So cushion ni dia menggunakan protein memory foam. Bagi aku nice lah kalau korang tengok ni ni yang aku suka ni. Dia macam perut yang bergoyang kan. Bagi aku nice lah. Okay, so dia bagi dua lubang. Kalau korang boleh tengok sini satu, and belah sini satu. Antaranya untuk 6.35 satu, and 3.5mm pun sama. Okay, bagi aku cukup nice lah headphone ni. Headphone ni menggunakan 50mm driver diameter. So apa benda tu? Kalau korang nak tahu, kalau korang pakai headphone biasa, dia akan bagi antara 40mm dan juga 50. So kalau korang nak guna 50 untuk studio headphone ni, which is bagi aku cukup prefer, and bagi aku nice. Sebab apa? Sebab korang akan pakai banyak tuning, banyak editing untuk dalam audio, tak kisahlah video kan. Kalau korang pakai 40, korang mungkin sound akan pecah secepat mungkin. Macam tu lah. So bagi aku nice lah. Kalau korang tengok sini, ada logo dia sendiri, logo MAONO. Bagi aku nice. And korang boleh lipat, affordable design macam tu. And korang boleh tengok dia boleh
tukar ke 90 degree macam ni. Daripada macam ni ke macam ni 90 degree. So dia punya ni pula audio jack untuk 6.35. Pasang dekat sini macam tu. Kalau nak tukar ke 3.5 pula, oh kuat sangat pula. Korang tukar dekat sini sebelah dia. Gitu. Kalau korang nak tahu, kalau korang ada lagi satu headphone ni, korang boleh cucuk antara headphone ni dengan kabel ni dengan headphone satu lagi. Korang boleh dapat dengar satu sound yang sama. Bagi aku design dia nice, menarik, dan build quality dia menarik. Bagi aku nice, dan menggunakan plastik. Semuanya overall plastik lah. Bagi aku ni overall plastik. Nampak tak? Dia boleh pusing. Yang ni kalau korang tahu, dia punya design ni, dia buat korang boleh pusing macam ni. And then dia akan nampak? Pusing, ni dia macam ada spring dekat sini. Nampak tak? Oh. Tapi bagi aku so nice lah, sebab dia punya ni lembut, and aku pun suka benda ni. Headphone ni menggunakan driver 50mm diameter. Bagi aku untuk studio, headphone menggunakan 50mm ni cukup bagus untuk kalau korang guna untuk buat video, buat konten, buat dengar lagu, mengubah lagu, edit lagu, dan juga gaming lah. Untuk gaming headphone ni bagi aku tak recommend sangat lah untuk main game guna headphone ni. Kalau korang nak tengok movie ataupun dengar lagu lah the best one. Sebab apa? Korang boleh dengar dia punya high, dia punya low, mid tu quality dia memang boom. Memang korang nampak dengar tu HD lah. Korang dengar HD macam tu. So quality sound dekat headphone ni bagi aku gitu. Korang boleh dengar deep bass dia tu, dengar dia berdegung macam tu kan. Clamping force untuk headphone ni bagi aku nice. Dia tak adalah panas, tapi sebelum ni aku pernah pakai headphone yang aku banyak test headphone gaming dengan studio tu. Dia punya clamping force tu macam tak selesa, tak best kan. Tapi bagi aku yang ni, aku selesa sangat. Kalau nak pakai lama pun maybe panas sikit lah. Kalau korang dengar sampai 8 jam sekaligus tu, aku tak sure lah. Aku tak pernah test lagi lah yang tu. Overall bagi aku best lah dia punya headphone ni. Headphone ni best sangat. Dia bagi apa lagi? Dia bagi affordable design yang boleh lipat kalau korang boleh guna nanti untuk travel ke after pandemic ni kan. So nice lah pegang. Tapi itulah kurang ni dia tak bagi bag tu yang macam alah mana bag, dia tak bagi bag lah. Tapi so far dengan harga macam ni, okey, tak bag, tak apalah, okey lah. Apalah aku check sini ya bag dia. Kalau korang yang tengah mencari headphone yang sesuai, tak kisahlah untuk buat video ke, untuk buat konten ke, untuk YouTuber pemula macam aku ni, aku syorkan dan aku recommend korang pakai. Dia tak mahal macam dia tak mahal macam produk-produk yang macam alala bangsawan kayangan tu kan. Sampai 1,000, 2,000, 3,000 kan. Macam Sony, Audio Technica, Behringer, apa lagi. Tapi bagi aku yang ini pun dah memadai. Memang best kalau korang nak dengar lagu ke, kalau korang buat konten nak dengar something HD, sesuatu yang luar biasa, headphone ni jadi yang terbaik. Untuk kalau pakai spek pula, bagi aku kalau masa aku pakai spek ni, dia tak sakit, and dia punya clamping force pun nice je, tak ada sakit apa sangat kan. Selesa, and aku pun rasa headphone ni okey. Headphone ni okey untuk orang yang pakai spek. So macam ni lah rupa kalau korang pakai headphone dengan wire dia, wire yang panjang, and then nice sangat. Korang boleh pakai dekat phone, korang boleh pakai dekat mana-mana lah, dekat mana-mana headphone ataupun laptop ataupun mana-mana platform yang ada boleh pakai sini, sesuai untuk semua platform. So setakat ini sajalah aku punya konten hari ni, and aku punya review untuk MAONO MH601. So setakat ni sajalah guys. Siapa yang belum subscribe channel aku ni guys, silakan subscribe. Siapa yang dah subscribe channel aku ni, you guys are the best. Okay, and jangan lupa like, share and comment. Komen bagi tahu apa pendapat korang tentang headphone ni, yang mana
yang dah pernah pakai, yang pernah test, pernah cuba test ni, apa pendapat korang dekat ini? So guys, setakat di sini je daripada aku. Dengar tak aku cakap? Setakat ini sajalah daripada aku, yang kita bertemu kembali dekat channel aku ni, iaitu Repp Channel. See ya.